Okay. O sea, ¿qué tipo? Okay, ya dije que es difícil. Nanti kita pasang. Okay. Tengok lu polisi. Ni main kita tunggu tegang. Kalau nak iman eh. Kebetulan beli hot USB. Saya tengok juga nama USB je. Saya tengok gitu ya. Klik masa saya tukar daripada nak klik ke nak dia tu. Gua pasal satu ringgit je dia. Ya, yes, ini apa? Sebab yes, ini polisi. Okey, bye. Ani, is it betul mau bukan nak awak dah. Nak pergi pajak dah. Betul dah. Oh ni Elba, kalau mu rasa nak asyik kita kau lupa. Payah dah. Eh, aku telah lagi payah. Mak duduk sini. Bayang-bayang mu rasa macam mu duduk di KL. Eh, bukan mu rasa duduk KL. Duduk Amerika mu. Amerika. Amerika ni US lah. Bapak beda-beda nak buat nak jadeng lah.